Lebih banyak masjid di seluruh negara akan dijadikan pusat pemberian vaksin PPV bagi memberi kemudahan kepada penduduk setempat sekaligus mempercepatkan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, Dato' Ahmad Amzat Hashim berkata, pembukaan PPV di masjid difokuskan kepada kawasan penduduk Melayu, terutama di kawasan pedalaman. Katanya masjid sangat dekat dengan umat Islam dan pembukaan PPV di rumah ibadat itu dapat meyakinkan segelintir masyarakat Melayu yang terpedaya dengan dakyah negatif berkaitan vaksin. Beliau kata ketika meninjau PPV di Masjid At-Taqwa Durian Burung. Ahmad Amzat yang juga ahli Parlimen Kuala Terengganu berkata PPV masjid di Kelantan yang dibuka sebelum ini bersifat sementara, namun pembukaan PPV masjid di Terengganu lebih tersusun dan mempunyai prosedur operasi standard SOP. Ah, ni dah.